يجود على من يشاء بالمرام. سلام سلام كمسك الختام عليكم حيبا بنايا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي وربي العباد. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين وخاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ولا يستجاب له. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين، نوينا التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والحث على طلب العلم والتمسك بكتاب الله وبسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، والعمل بما فيهما وتبليغهما ابتغاء مرضات الله وتوفيقه وقربه وثوابه، ومن الدلالة على الهدى والعمل بالخير. ثم أما بعد، فنواصل إن شاء الله درسنا في شرح كتاب بداية الهداية للإمام الغزالي، ولا زلنا في آداب دخول المسجد. InsyaAllah kita sambung pengajian bulanan kita kitab Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali, dan kita masih dalam bab masuk masjid. وقد أخذنا في الدرس الماضي شيئا من آداب دخول المسجد. Kita telah ceritakan sedikit pada bulan yang lalu tentang adab masuk masjid. ووصلنا عند دعاء الفجر الذي يأتي به الإنسان بعد سنة الفجر. Dan kita telah sampai kepada doa fajar yang dibaca selepas solat sunat sebelum subuh. وقلنا ينبغي على الإنسان أن يحفظه ثم يقرأه على حسب. Jadi seharusnya seseorang itu menghafalnya dan dia membacanya mengikut kemampuannya. وكانوا قديما يطبعونه في أوراق ويوزعونه على المصلين قبل صلاة الفجر ويقرؤونه بصوت جماعي. Satu ketika dahulu ianya dicetak di dalam kertas-kertas, kemudian diberikan kepada orang yang solat selepas solat sunat subuh untuk dibaca. وبدايته اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتنم بها شعثي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي، إلى آخر الدعاء المشهور الوارد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Permulaannya ialah Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi, sehingga akhirnya ia merupakan doa yang daripada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام الغزالي بعد هذا: فإذا فرغت من الدعاء فلا تشتغل إلى وقت الفرض إلا بفكر أو تسبيح أو قراءة القرآن. Berkata Imam Al-Ghazali, bila engkau dah selesai daripada doa melakukan kewajipan, maka janganlah kamu melakukan perkara, melainkan perkara itu ialah tentang fikir ila berfikir, أو ذكر ataupun berzikir, ataupun dengan membaca Al-Quran. واعتاد بعض العلماء أن يأتي بهذا الذكر: سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله 100 مرة. Dan kebiasaannya para ulama membaca zikir subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah
sebanyak 100 kali. فقد ورد في بعض الآثار Dan telah datang daripada athar أن من قرأه في اليوم 100 مرة الله من حيث لا يحتسب. barang siapa yang membacanya pada setiap hari 100 kali, Allah Subhanahu wa taala akan memberinya rezeki dalam keadaan dia tidak sangka-sangka. وقد أمر الله سبحانه وتعالى نبيه بالتسبيح Dan Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan para nabinya untuk bertasbih. فسبح بحمد ربك حين تقوم Fasabbih bihamdi rabbika, bertasbihlah dengan memuji kepada Tuhan kamu ketika mana engkau bangun, أي حين تقوم لصلاة الفجر. yaitu ketika engkau bangun untuk menunaikan salat fajar. وهذا دليل على استحباب التسبيح قبل صلاة الفجر لمن أراد. Jadi ini dalil sebagai sunat untuk bertasbih sebelum melakukan solat fajar, siapa yang ingin mengamalkannya. قالوا وهذا الذكر هو من أذكار النبي سليمان عليه السلام. Dan dikatakan zikir ini di antara zikir yang diamalkan oleh Sayyidina Nabi Sulaiman alaihi salam. وكان يواظب عليه ويأمر أخدامه من الجن وغيرهم أن يقرأوه بعد طلوع الفجر. Jadi baginda melaziminya dan menyuruh kepada khadam-khadamnya di kalangan jin juga untuk mengamalkannya sebelum sehingga terbitnya matahari. وفي الحديث من قال بين طلوع الفجر وصلاة الصبح سبحان الله العظيم وبحمده سبحان من يمن ولا يمن عليه سبحان من يجير ولا يجار عليه سبحان من لا يبرأ من الحول والقوة إلا إليه سبحان من التسبيح منه منة على من اعتمد عليه سبحان من يسبح كل شيء بحمده سبحانك لا إله إلا أنت يا من يسبح له الجميع تداركني بعفوك فإني جزوع ثم يستغفر الله 100 مرة فإنه لا يأتي عليه 40 يوما إلا وقد أتته الدنيا بحذافيرها كذا أورده بعض العلماء. Dan di antara kelebihan zikir yang Habib bacakan tadi, subhanallah sehingga akhir yang Habib baca tadi, ya, berkata para ulama tidak berlalu 40 hari melainkan dia telah menghasilkan dunia dan juga segala isinya. فيكفي أن تأتوا بهذا الذكر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم أستغفر الله 100 مرة. Jadi paling kurang membadailah kamu mendatangkan zikir subhanallah bihamdi subhanallah azim astaghfirullah sebanyak 100 kali. فلو أتاك الإنسان على وجه السرعة لن يستغرق نحو 7 دقائق. Kalaulah seseorang itu membaca dengan laju, maka dia tidak pun mengambil masa lebih daripada 7 minit. ولقد مر النبي سليمان ذات مرة وقد حملته الريح على بساطه. Satu ketika Nabi Sulaiman telah dibawa oleh angin di permaidaninya. ونعلم أن الله سبحانه وتعالى سخر الريح لسليمان. قال الله سبحانه وتعالى ولسليمان الريح تجري به رخاء حيث أصاب أي في أي مكان يريد أن يذهب فيصعد فوق البساط ثم تأتي الريح فتأخذه وتحمله في الجو ثم تطير به. Sebagaimana yang kita ketahui di antara mukjizatnya Nabi Sulaiman, Allah Subhanahu wa taala menundukkan angin baginya. Jadi di mana saja Nabi Sulaiman ingin pergi, maka dia akan duduk di atas permaidani, lalu diangkat permaidani tersebut dan angin akan membawanya di mana saja baginda kehendaki. Bisatuhu 60 dhira' fi 60 dhira'. Dan keluasan permaidaninya adalah 60 zira', 60 hasta panjang dan juga lebar. الآن الطائرات البوينغ كم ذراع تقريبا طولها؟ Sekarang kalau kamu tengok kapal terbang Boeing, berapa dia punya hasta dia? يمكن 60 ذراع. Adakah sampai 60 hasta? ممكن نعم. Mungkin sampai 60 hasta. نعم ولكن عرضها ما يستطيعون أن يمدوا 60 ذراع عرضها. Akan tetapi lebarnya mereka tidak mampu nak membuatnya sepanjang 60 hasta. ولكن طائرة سليمان 60 ذراع طولا في 60 ذراع عرضا. Akan tetapi kapal terbang ataupun yang digunakan oleh Nabi Sulaiman permadaninya itu 60 zira', 60 hasta panjang dan 60 hasta lebar. نعم فذات مرة من المرات نادى على أقدامه من الجن وعلى أقدامه من البشر.
وأخذ معه بعض الحيوانات المفترسة العظيمة Satu ketika, ووضع العرش حق سليمان فوق البساط هذا وحاشيته وأولاده وزوجاته وخدمه وكذا منظر هائل عظيم. جاءت الريح فرفعت هذا البساط ثم طار. satu ketika Nabi Sulaiman AS memanggil semua khadam-khadamnya di kalangan jin dan juga manusia, serta daripada sanak ahli keluarganya semuanya, dan juga yang berkhidmat bersamanya, serta singgah sananya diletakkan di atas permaidani tersebut, lalu diangkat oleh angin. نعم. فلما طار وصل إلى بعض نواحي اليمن هناك عندنا لأنه هو في الشام فطار إلى بعض نواحي اليمن. Kemudian ianya terbang sampailah ke dekat dengan sempat ada di Yaman, dan Nabi Sulaiman daripada Syam. فمر على مزارع وهو يحرث في أرضه. Maka baginda melalui seorang petani yang sedang mencangkul kepada tanamannya. فلما سمع ذلك المزارع صوت بساط سليمان رفع رأسه فرأى سليمان على عرشه والجن العفاريت حواليه. Dan ketika mana dia mendengar suara permaidani yang terbang daripada di atas tu, yang adanya Nabi Sulaiman alaihi salam bersama dengan khadamnya daripada jin Ifrit juga ada bersamanya. وهو يمشي في الجو. Dia sedang bergerak di atas udara. فقال سبحان الله لقد أوتي ابن داود ملكا عظيما. Maka orang yang petani itu pun berkata, Subhanallah, Maha Suci Allah, telah diberi kepada anaknya Daud satu kerajaan yang besar. فنقلت الريح هذه الكلمة إلى سمع سليمان. Dan rih ataupun angin itu yang mendengar ucapan tadi memberitahu kepada Nabi Sulaiman. فأمر سليمان الريح أن تتوقف. Maka Nabi Sulaiman perintahkan angin untuk berhenti, وأن تخرج بالبساط إلى مزرعة ذلك الرجل. untuk turun kepada petani tersebut. فنزلت الريح بالبساط بسليمان مع جنوده. Maka turunlah permaidani berserta Nabi Sulaiman AS dan tentera-tenteranya. فسلم على المزارع. Lalu memberi salam kepada petani tersebut. فقال ماذا قلت قبل قليل؟ Lalu Nabi Sulaiman berkata, apa yang kau ucapkan tadi sebelum? فقال ما قلت شيء يا نبي الله إلا قولي سبحان الله لقد أوتي ابن داود ملكا عظيما. Lalu dia pun berkata, aku tidak berkata sesuatu, melainkan aku berkata, Subhanallah, Maha Suci Allah, telah diberi kepada anak Daud satu kerajaan yang agung, yang besar. فقال النبي سليمان له Lalu Nabi Sulaiman berkata kepadanya, قولك سبحان الله هذا ucapan engkau Subhanallah ni خير مما أوتي سليمان وآل سليمان. lebih baik daripada apa yang diberikan kepada Sulaiman dan juga ahli keluarga Sulaiman. لأن سبحان الله باقية في الآخرة. Kerana Subhanallah, Maha Suci Allah itu kekal di akhirat. وملك سليمان أين هو الآن؟ Kerana akan tetapi kerajaan Sulaiman nanti di mana ianya nanti? ذهب سليمان وملك سليمان. Dia akan hilang, dan juga kerajaan Sulaiman juga akan hilang. ولكن سبحان الله موجودة في ميزان الحسنات إلى اليوم. Akan tetapi Subhanallah itu, ucapan itu kekal di timbangan kebaikan sehingga ke hari. فلهذا لا ينبغي على الإنسان أن يهمل في التسبيح كل يوم بعد الفجر. Jadi jangan seseorang itu meremehkan tasbih setiap hari. فلا أقل من هذا الذكر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم واستغفر الله 100 مرة قبل صلاة الفجر. Jangan kurang daripada menyebut Subhanallah wahamdi Subhanallah al-azim astagfirullah 100 kali. فإن جيت وقد أقيمت الصلاة Kalau engkau datang, solat pun telah didirikan, diiqamahkan, فلا بأس بعد السلام أن تأتي بهذا الذكر. boleh engkau datangkan ianya selepas engkau memberi salam. نعم. قال فإذا سمعت الأذان في أثناء ذلك أي في أثناء الذكر أذن الفجر في أثناء الذكر هكذا أو سمعت أذان أحد يؤذن فاقطع ذلك الذكر وانصت لذلك الأذان. Apabila engkau mendengar azan dalam keadaan engkau sedang berzikir atau apa saja, maka engkau putuskanlah apa yang sedang kau lakukan sekarang dan dengarlah kepada azan tersebut. نعم. واشتغل بجواب المؤذن. Dan sibukkanlah dengan menjawab apa muadzin. فإذا قال المؤذن الله أكبر فقل مثل ما يقول المؤذن الله أكبر الله أكبر. Kalaulah muadzin menyebut Allahu Akbar, maka engkau ucapkanlah apa seperti apa yang disebut oleh muadzin. وإذا قال أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله فقل
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. فقد جاء في الحديث كذلك. Begitu juga kalau engkau mendengar asyhadu alla ilaha illallah, engkau ucap juga asyhadu alla ilaha illallah, dan engkau juga membaca raditu billahi rabba bil islami dina bi muhammadin nabiyya, ada juga hadis yang meriwayatkan tentang bacaan tersebut. نعم. فإذا قال أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله فقل مثل ما يقول. Begitu juga kamu قل وأنا أشهد أن محمدا عبده ورسوله أنا أشهد أن محمدا رسول الله. Begitu juga kamu sebut apa seperti muadzin menyebut asyhadu anna muhammadar rasulullah. نعم. وجاء في بعض الآثار الضعيفة Datang daripada asar yang lemah أن من سمع المؤذن يقول أشهد أن محمدا رسول الله فوضع إبهامين فقبلهما وقال سيدي وحبيبي وقرة عيني محمد صلى الله عليه وسلم لم ترمد عيناه. جاء في بعض الآثار ولكنها ضعيفة. Ada asar yang dhaif yang mengatakan kalau kamu meletakkan jari kamu di sini di mulut kamu, kemudian kamu membaca dan meletakkan di mata kamu dan sambil kamu membaca ya Rasul Sayyidi wa habibi wa qurratu aini Muhammad Rasulullah. Sayyidi wa habibi wa qurratu aini Muhammad Rasulullah, insyaallah matanya tidak akan sakit. Naam. Fa in ataita biha fala haraja 'alaik wa in lam ta'ti biha fala haraja 'alaik. Kalau engkau ingin melakukan tidak menjadi masalah, kalau engkau tidak ingin melakukannya pun juga tidak menjadi masalah. وبعض الناس يشنع على من يفعلها فيقول هذه بدعة وهذا الإنسان مبتدع لا يجوز أن يفعل هكذا الإنسان. Sebagian orang mengatakan orang yang melakukan ini sebagai satu bid'ah, dia menyusahkan orang. نعم. فنقول الأفضل إذا رأيت بعض الناس سينكرون أن لا تأتي بها. Jadi kalau yang lebih baik kalau kamu melihat orang mengingkarinya, kamu janganlah mendatangkannya. لأن الحديث فيها ضعيف. Karena hadis padanya dhaif. ولكن إن كنت صاحب إيمان قوي ما تنصت لمن سيلوم أو سيعاتب فأتي بها. Tetapi kalau kamu mempunyai iman yang kuat, kamu tak kisah pun orang nak kata apa pun, maka datangkanlah. فقد ذكرها العلماء الشافعية في كتبهم. Kerana ulama-ulama Syafi'i telah menyebutkannya di dalam kitab-kitab mereka. نعم. وقد ذكر هذا في مسند الفردوس. هذا الحديث هذا في مسند الفردوس. Hadis ini disebut di dalam Musnad Firdaus. طيب. ثم بعد هذا فإذا قال حي على الصلاة حي على الصلاة فقل حي على الصلاة يا صلاة لا حول ولا قوة إلا بالله. Kemudian selepas itu kalau kamu mendengar hayya 'alas shalah seperti mana muadzin sebut, kamu sebut sepertinya dan tambah juga wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil إذا azim. قال حي على الفلاح حي على الفلاح فقل مثل ما يقول حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Begitu juga hayya 'alal falah sebagaimana muadzin sebut, kamu sebut dan juga tambah juga wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. نعم. فإذا قال في صلاة الفجر الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم فقل صدقت وبررت وبالحق نطقت وأنا على ذلك من الشاهدين الصلاة خير من النوم. Kemudian kalau kamu dengar as-salatu khairu minan naum, kamu sebut sadaqata wa barirta wa bil haqqi nataqta wa ana dzalika minasyahidin as-salatu khairu minan naum. نعم. بررت بمعنى صرت ذا بر وخير كثير. Maksud صدقت وبررت يعني الله سيجازيك بالخير الكثير لأنك دعوت الناس إلى الصلاة. Maksud barirta itu disebabkan engkau menyeru orang kepada kebaikan, Allah Ta'ala akan membalas kepada engkau kebaikan yang banyak. نعم. فإذا قال الله أكبر الله أكبر فقل لا كبير إلا الله الله أكبر الله أكبر لا كبير إلا الله. Kemudian kalau dia baca Allahu Akbar, maka katakanlah la kabir illallah, tidak ada yang agung yang besar melainkan Allah. فإذا قال لا إله إلا الله فقل لا إله إلا الله ولا تقل محمد رسول الله قل بس لا إله إلا الله. Kemudian kalau muadzin sebut la ilaha illallah, kamu hanya membaca la ilaha illallah sama sepertinya tidak menyambung kepada Muhammadur Rasulullah. فإذا قلت محمد رسول الله فكأنك زدت شيئا في الأذان لأن الأذان ينتهي بلا إله إلا الله ما ينتهي بلا إله إلا الله محمد رسول الله. Jadi seolah-olah kalau kamu menambah Muhammad Rasulullah, kamu telah menambah kepada azan tersebut. Kerana azan berhenti kepada la ilaha illallah. وبعد ذلك تأتي بالدعاء المشهور الوارد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة إلى آخر هذا الدعاء المعروف.
Kemudian datangkan doa yang masyhur yang sangat terkenal, kita baca Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah sehingga akhirnya. لو كنت في أثناء الطواف وأنت تطوف وتأتي بالذكر حق الطواف فسمعت الأذان لصلاة الفجر مثلا ولا لصلاة الظهر، هل تقطع الطواف تقف ثم تجيب ولا تستمر وتجيب؟ Baik, ketika engkau sedang melakukan tawaf dan engkau sedang sibuk dengan zikir di dalam tawaf, ketika itu engkau mendengar azan, adakah engkau berhenti tawaf sambil menjawab azan atau engkau berjalan melakukan tawaf sambil menjawab azan? تستمر في المشي في الطواف ولكن تقطع الدعاء وتشتغل بالإجابة للمؤذن. Jadi kamu boleh berterusan melakukan tawaf, tetapi zikir tawaf itu kamu berhenti, kamu sibuk dengan menjawab kepada muadzin. أو كنت في درس مثلا تدرس فاقطع الدرس واشتغل بجواب المؤذن. Atau kamu sedang mengajar, kamu dengar azan, maka berhentilah pengajaran tersebut dan dengar, menjawablah kepada muadzin. ولو كان الدرس درس قرآن Walaupun pengajian itu pengajian Al-Quran, أو كنت جنبا بمعنى لم تغتسل عليك جنابة حدث أكبر، ataupun kamu sedang dalam keadaan berjunub, hadas yang besar, لأن إجابة المؤذن لا يشترط لها الطهارة. kerana menjawab kepada muadzin itu tidak disyaratkan orang itu perlu bersuci. نعم، إلا إذا كنت تصلي صلاة نفل ولا صلاة فرض، لا تجيب المؤذن أنك الآن في صلاة، والصلاة لا تقبل غيرها، لا تقبل دخول غيرها عليها. Jadi melainkan kalau kamu sedang melakukan solat, sama ada solat wajib ataupun solat sunat, kerana solat itu tidak boleh masuk yang lainnya. نعم، أو كنت في قضاء الحاجة مثلا تبول أو في أثناء الغائط فلا تجيب المؤذن وأنت في أثناء هذه الحالة. Begitu juga ketika kamu sedang buang air besar atau buang air kecil, jangan menjawab azan dalam keadaan tersebut. نعم، أو في أثناء الجماع في أثناء المعاشرة مع الأهل كذلك لا تجيب المؤذن. Ataupun sedang berhubungan intim dengan istri juga, jangan menjawab azan pada ketika itu. نعم، أو في أثناء الخطبة سمعت أذان أتى من خارج مسجد آخر فلا تجيبه لأنك في أثناء الخطبة. Begitu juga kalau kamu sedang khutbah, kamu mendengar azan daripada masjid yang lain, maka tidak juga menjawab azan tersebut. ولكن بعد أن تنتهي من قضاء الحاجة، تنتهي من الصلاة، تنتهي كذا أجبه. Akan tetapi استحب لك الإجابة selepas kamu selesai إذا لم يطول الفصل، إذا كان الفصل بسيط. akan tetapi selepas kamu selesai daripada membuang air besar ataupun air kecil ataupun selepas solat, maka jawablah azan tersebut selagi mana tempoh masa tidak terlalu panjang. نعم، فإذا مثلا واحد أجاب المؤذن في أثناء الصلاة، Kalaulah ada orang yang menjawab azan ketika dalam solat, احنا قلنا ما يستحب kita katakan tidak disunatkan, بل مكروه. bahkan ianya makruh. لو أجاب في أثناء الصلاة Kalaulah orang itu menjawab azan ketika dia dalam solat, هل تبطل صلاته؟ adakah batal solatnya? ما تقولون هل تبطل الصلاة؟ Adakah batal solatnya? ما تبطل الصلاة صحيح. Solatnya tidak batal. لماذا؟ Kerana apa? لأن الصلاة ذكر Kerana solat itu zikir, والأذان ذكر، azan juga zikir. فأنت تقول مثل ما يقول المؤذن الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله، فهو ذكر. قال الله سبحانه وتعالى وأقم الصلاة Zikir. لذكري، فالصلاة في الأساس هي ذكر لله تبارك وتعالى، فإذا اشتملت على الذكر فلا تبطل إلا في حالة واحدة سنذكرها بعد ذلك. Jadi kerana solat itu juga dikira sebagai zikir. Kamu ucapkan apa yang diucapkan oleh muadzin, Allah Akbar dan seterusnya, ianya adalah zikir. Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, wa aqimis salata li zikri, dan dirikanlah salat untuk mengingatku. نعم، إلا في صلاة الفجر إذا قال الصلاة خير من النوم لا تقول له صدقت وبررت، إن هذا خطاب ليس ذكر، خطاب للمؤذن، فكأنك تخاطب أحد خارج الصلاة، فإذا خاطبت أحدا خارج الصلاة تبطل صلاته فلا تجيبه. Melainkan pada satu keadaan, iaitu pada azan fajar. Kalaulah orang itu dah sedang solat, dia menjawab azan fajar, as-salatu khairu minan naum, maka dia menjawab sadaqta wa barirta, maka batallah solatnya. Kerana sadaqta wa barirta itu adalah satu ucapan yang ditujukan kepada muadzin. Jadi ianya membatalkan solat. هذا بالنسبة لجواب الأذان المؤذن. Ini bagi masalah jawab azan bagi muadzin. بالنسبة لو أحد سلم عليك، Adapun kalau orang memberi salam kepada kamu, قال لك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، contoh di tengah solat orang bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وأنت في أثناء الصلاة وأنت في قضاء الحاجة في أثناء البول والغائط، ولا وأنت في أثناء المعاشرة مع الأهل، ولا أنت في الحمام وغير ذلك، هل يجب عليك الجواب؟
Jadi kamu dalam solat ke ataupun kamu sedang qada hajat atau sedang bersama dengan isteri, maka adakah wajib ke atas kamu untuk menjawabnya? أو أنت تؤذن، واحد يؤذن الله أكبر الله أكبر دخل الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وهذا يؤذن يسمع، هل يقطع الأذان فيجيبه لأن الرد واجب؟ Ataupun tengah azan, tiba-tiba orang masuk dia bagi salam kepada orang yang tengah azan tu, maka adakah perlu dia memutuskan azan tersebut kerana menjawab salam itu adalah wajib? أو واحد يتوضأ فمر عليه واحد السلام عليكم، هل يرد؟ Begitu juga sedang mengambil wuduk, orang lalu dia bagi salam, adakah ia perlu menjawabnya? ثم هل يسن أصلا السلام ابتداء في هذه الحالات كلها؟ Kemudian adakah sunat memberi salam pada keadaan orang-orang yang sedemikian? نعم. أما بالنسبة لدخول المسجد فيسن حتى ولو كان المؤذن يؤذن. Adapun kalau dia masuk masjid, walaupun orang itu sedang azan, maka sunat dia memberi salam. نعم. ولكن المؤذن لا يجيب لا يرد على المسلم إلا بعد انتهائه من السلام، فإذا انتهى من الأذان يسلم بعدها ويقول عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akan tetapi muadzin itu tidak menjawab salamnya, melainkan selepas dia selesai daripada azannya barulah dia menjawab salam tersebut. وبالنسبة للمتوضئ لو مررت على المتوضئ هل يسن لك أن تسلم عليه؟ يسن لك أن تسلم عليه. Begitu juga kalau kamu melihat orang yang sedang berwuduk juga, kalau kamu lalu berjumpa dengannya, sunat kamu beri salam kepadanya. ما لم يكن وضوءه داخل بيت الخلاء، إذا كان في داخل بيت الخلاء ما يسن لك السلام، كمثل هنا الآن هذا حكم هذا المكان لا بأس يسن السلام عليه. Selagi mana dia tidak mengambil wuduk di dalam tandas. Kalau dia mengambil wuduk seperti tempat di sini, sunat kamu bagi bersalam kepadanya. ويجب عليه الرد في أثناء الوضوء وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dan wajib bagi orang sedang mengambil wuduk juga menjawab kepada salam tersebut. واضح. وأما في أثناء قضاء الحاجة من البول أو الغائط فيكره السلام على صاحب قضاء الحاجة، مكروه. Dan juga hukum yang memberi salam kepada orang sedang menunaikan hajat, membuang air besar, air kecil dan sebagainya, hukumnya adalah makruh. لأنه الآن مشغول بقضاء حاجته وأنت تشغله بأمر آخر. Dan kerana sedang sibuk dengan urusan menunaikan hajatnya, kamu sudah menyibukkannya dengan urusan yang lain. ولكن لو سلم مسلم فيستحب له بعد قضاء الحاجة أن يرد عليه السلام، ليس واجب ولكن مستحب، لأنه ابتداء ما يسن، فما دام ما يسن إذا ما تجب الإجابة، ولكن يستحب له بعد قضاء الحاجة أن يرد عليه السلام، فإن لم يجب عليه ما عليه شيء. Hatta fi dakhil hamam. لا بعد وجب بعد قضاء. Pada qadha al-hajat. Jadi sunat baginya menjawab bagi salam selepas dia menunaikan hajat tersebut, kerana pada asalnya orang yang memberi salam tu hukumnya makruh. Tetapi kalau selepas dia keluar nak menjawab pada salam tersebut, hukumnya adalah sunat. بالنسبة السلام على المرأة. Adapun masalah memberi salam kepada perempuan, يسن السلام على المرأة. adakah sunat memberi salam kepada orang perempuan? السلام عليكم. Perempuan bagi salam, Assalamualaikum. تدخل إلى مول واحد محاسبة السلام عليكم. Masuk ke mall contohnya, orang sedang jaga cashier tu bagi salam kat dia, ما يسن السلام. tidak disunatkan bagi salam. بالنسبة للرجل ما يسن السلام على المرأة. Bagi seorang lelaki tidak sunat bagi salam bagi pada orang perempuan, لماذا؟ لأن المرأة محل فتنة، kerana takut berlakunya fitnah. فربما الشيطان يحصل فرصة مع السلام في تلك Bahkan الحالة، mungkin syaitan mengambil peluang dengan salam tersebut. فيكون حمل الاتصال بينك وبين المرأة تلك. Maka dia akan dapat peluang untuk menyesatkan kamu dan juga orang perempuan tersebut. ولهذا قالوا مكروه السلام Jadi dikatakan, ulama mengatakan makruh memberi salam. حتى لو كانت عجوز. Walaupun orang itu orang tua, sudah tua. يقول عجوز ما حد ينظر إليها عجوز، حتى وإن كانت عجوز. Walaupun orang itu sudah tua yang orang pun mungkin tak pandang kepada. نعم. إلا على قول بعض العلماء قال إذا كان ما يرغب فيها فلا بأس بالسلام عليها. Melainkan ada sebahagian pendapat ulama kalau tidak takut fitnah maka tidak menjadi masalah. نعم. الإمام الشافعي رحمه الله تبارك وتعالى Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala لما أراد أن يقرر في مس الرجل للمرأة فقال إن كانت شابة فتنقض الوضوء بلا شك. maka ketika mana dia ingin menetapkan satu permasalahan tentang sentuhan batal wuduk, kalaulah ianya seorang yang muda barulah terbatal wuduk. ثم سئل لماذا حرم الله سبحانه وتعالى على الرجل وهو متوضئ أن يمس، ليس حرم مسنا، لماذا رتب الله سبحانه وتعالى الحكم إذا مس الرجل زوجته أو المرأة أو مرأة أخرى ينتقض وضوءه؟ ما الحكمة في هذا؟ Lalu beliau juga ditanya, kenapa Allah SWT menetapkan
batalnya seorang lelaki itu wuduknya apabila dia menyentuh kepada isterinya. Apa hikmahnya? قالوا لأن المرأة مظنة الشهوة، Kerana perempuan itu tempatnya syahwat. فلما يريد الإنسان يتوضأ لا يريد أن يقابل الله، Apabila seseorang itu sudah mengambil wuduk, dia ingin berhadapan dengan Allah. فإذا مس امرأته هذا ربما نفسه بعد ذلك تتجه إلى الرغبة للمعاشرة، وهذا مقام أحط وأنزل. Apabila kalaulah berlaku sentuhan, takut hatinya sudah cenderung untuk bersama dengan isterinya, maka kedudukan itu sudah turun. فلهذا ينتقض الوضوء. Maka sebab itulah dikatakan batal wuduk. فقالوا للشافعي طيب هذه بالنسبة للشابة، أما العجوز هذه ما في شهوة العجوز. Kemudian ditanya, ini orang perempuan yang muda, adapun orang yang sudah tua maka tidak ada syahwat lagi. تدخل إلى مرأة 80 سنة 70 سنة هذا الوجه حقه كله هكذا مسكينة عجوز تعبانة ما في شهوة. Mungkin 80 tahun dan 90 tahun berkedut dah mukanya, maka tidak ada syahwat lagi. فأفتى في بداية أمره بأن مس المرأة الكبيرة ما ينقض. Jadi dia telah mengeluarkan fatwa pada permulaannya bersentuh dengan perempuan yang sudah lanjut usianya tidak membatalkan wudhu. فخرج في شارع من شوارع مصر وكان في مصر. Maka satu ketika dia keluar berjalan di jalanan di Mesir, فرأى رجل شائب كبير في السن. maka dia melihat seorang lelaki yang sudah tua, نعم. يصفر ويراود امرأة عجوز كبيرة في السن. sedang mengorat, mengeluarkan suara, mengorat kepada perempuan yang sudah tua juga. فقال الشافعي سبحان الله لكل ساقطة لاقطة. Lalu beliau mengungkapkan satu kata-kata, subhanallah likulli saqitin la'itah. نعم لكل شيء غير مرغوب فيه عندك يا أخي واحد ثاني يكون عنده مرغوب. Maksudnya setiap benda mungkin setiap benda itu ada orang yang akan mengambilnya. Mungkin engkau tak gemar tapi orang lain gemar kepada benda tersebut. فعاد بعد ذلك وقال وإن مس الرجل امرأة كبيرة ينتقض وضوءه. Lalu beliau telah memfatwakan semula walaupun perempuan itu sudah lanjut usianya batal juga wuduknya. نعم وهكذا تترتب الأحكام على هذه العلل. Jadi begitulah sesuatu hukum itu ditetapkan mengikut sebab-sebab yang tertentu. نعم وبعد هذا قال الإمام الغزالي. Sebab itu kata Imam Al-Ghazali, قال فإذا سمعت الأذان وأنت في الصلاة فتمم الصلاة ثم تدارك الجواب بعد السلام على وجهه، فإذا أحرم الإمام بالفرض فلا تشتغل إلا بالاقتداء به. إذا أحرم الإمام بالصلاة خلاص لا تتكلم عن ذلك، فاشتغل بالاقتداء بالإمام. jadi kalaulah engkau sedang mendengar azan ketika mana engkau sedang solat, maka selepas engkau solat, maka jawablah azan selepas kamu solat dengan sempurna. Dan ketika mana imam sudah mengangkat takbiratul ihram, janganlah sibuk melainkan kepada mengikut imam tersebut. نعم. وقال بعض العلماء أن الكلام في أثناء الأذان، إذا واحد يتكلم في أثناء الأذان هذا والعياذ بالله يورث سوء الخاتمة. هذا لا إله إلا الله. Berkata ulama, orang yang bercakap-cakap ketika azan sedang dilaungkan ini akan menyebabkan orang itu mendapat su'ul khatimah, penamat yang buruk wal a'yadu billah. نعم. وأما لفظ في بعد الإجابة اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة إلى قوله وآتي محمد الوسيلة والدرجة العالية الرفيعة. فقوله هذه الرفيعة والعالية هذه كلها والدرجة هذه ليست من لفظ الحديث، هذه أضافها بعض العلماء، ليست من لفظ الحديث. لا الدرجة العالية الرفيعة ليس هذا من لفظ الحديث كما قال الحافظ ابن حجر. Baik, berkata Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar, lafaz ad-darajat al-aliyah ar-rafi'ah, tiga kalimat ini adalah yang ditambah oleh para ulama, bukan daripada lafaz hadis yang asal. وكذلك قوله برحمتك يا أرحم الراحمين ليس من لفظ الحديث. Begitu juga ucapan birahmatika ya arhamar rahimin bukan daripada asal lafaz hadis. ولكن ما يترتب عليه شيء فهو دعاء، وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم في مطلق الأحاديث العموم الأحاديث والأدلة بالدعاء، فلا يترتب على شيء بإضافتها. Ianya tidak menjadi apa-apa masalah kerana Nabi SAW menyuruh kita berdoa. Jadi itu juga termasuk dalam doa. نعم. ثم قال وصل الفرض كما سيتلى عليك في كيفية الصلاة وآدابها. سيأتي لك كيفية الصلاة بالفرض.
كيف تحرم وكيف تكبر وكيف تركع سيأتي عندنا قال. Kemudian tunaikanlah salat mengikut adab-adab yang akan diceritakan nanti bagaimana untuk mengangkat takbiratul ihram dan bagaimana melakukan rukun-rukun yang lain. نعم فإذا فرغت من الصلاة فقل Kemudian kalau engkau selesai daripada salat maka katakanlah اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دارك دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك هذا كله وارد عن النبي صلى الله عليه وسلم. baik. Kemudian selepas engkau memberi salam maka bacalah wirid sebagaimana yang dibacakan oleh Habib tadi Allahumma anta salam hingga akhirnya semuanya itu adalah datang dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. ويسمى بدعاء المحبة. Dan dinama juga dengan doa mahabbah. فسيدنا معاذ قال أوصني يا رسول الله. Sayyidina Mu'adz bertanya minta Nabi sallallahu alaihi wasallam pesankan kepada aku ya Rasulullah. فقال يا معاذ إني أحبك. Lalu Nabi SAW bersabda, sesungguhnya aku mencintai kamu. فقل دبر كل صلاة يعني بعد كل صلاة. Maka katakanlah setiap kali lepas salat, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك هذا يسمون دعاء المحبة. Allahumma a'inni ala zikrika syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantukanlah aku untuk zikir kepada kamu dan juga melakukan ibadah yang sempurna kepada kamu. فمن واظب عليه يستوجب المحبة من الله تبارك وتعالى والمحبة من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Maka doa ini dinamakan doa mahabbah. Orang yang mengamalkannya dia akan mendapat mahabbah, cinta daripada Allah Subhanahu wa taala dan cinta daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وبعد هذا الدعاء إن كان بعد صلاة المغرب أو بعد صلاة الفجر تأتي ب10 مرات كما جاء به الإمام لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي وعلى كل شيء قدير فقد جاء في الحديث لها فضل وثواب عظيم. Dan selepas solat subuh dan juga selepas solat maghrib maka bacakanlah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhirnya sebagaimana yang dibacakan imam tadi, kerana padanya itu Nabi SAW menceritakan kelebihan yang sangat besar sekali. وقد روى الإمام الترمذي من حديث أبي سعيد الخدري. Imam Tirmizi telah meriwayatkan hadis daripada Abi Sa'id Al-Khudri, والإمام أحمد من حديث أبي ذر. dan Imam Ahmad pula daripada hadis Abi Dzar. فقال من قال بعد صلاة الصبح 10 مرات والمغرب 10 مرات لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي على كل شيء قدير إلا كتب الله له بها 10 حسنات. Jadi sesiapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhirnya selepas solat subuh dan juga selepas solat maghrib 10 kali maka akan ditulis baginya 10 kebaikan. ومحى عنه بها 10 سيئات. Dan dengannya itu akan dihapuskan baginya 10 kejahatan. ورفع له بها 10 درجات أي في الجنة. Dengannya akan diangkat baginya 10 darjat dalam syurga. نعم قال وكتب له بكل واحد منها كعتق رقبة من ولد إسماعيل. Dan ditulis baginya pahala seperti membebaskan hamba-hamba itu daripada keturunan Bani Ismail. يعني 10 مرات ب10 رقاب كأنك أعتقت 10 عبيد لله. Jadi seolah-olah kamu telah memerdekakan 10 orang hamba mengikut bilangan zikir tadi. ولم يقربه في ذلك اليوم إن قرأها بعد الفجر أو في تلك الليلة إن قرأها بعد المغرب شيطان. Maka dia orang yang baca itu tidak akan didekati oleh syaitan kalau dia baca selepas subuh, siangnya dan selepas maghrib pada malamnya. فالذي يواظب عليها ما يأتيه الصرع. Jadi orang yang sentiasa melaziminya tidak akan datang ولا يأتيه السحر dan juga tidak didatangi sihir. إذا واظب عليها. Kalaulah orang itu sentiasa أما الذي melaziminya. يقرأها أحيانا ولا يقرأ أحيانا ربما يؤثر فيه. Adapun orang yang kejap baca, kejap tak baca, mungkin ada memberi kesan kepada. نعم قال صلى الله عليه وسلم ولم يدركه في ذلك اليوم ذنب إلا الشرك بالله بمعنى لا يكتب عليه ذنب في ذلك اليوم إلا إن أشرك بالله سبحانه وتعالى. Dan tidak ditulis, kata Nabi SAW, baginya dosa melainkan kalau orang itu bersyirik pada Allah Subhanahu wa taala. إذا شفت الفضائل كيف هذه الكبيرة حقه. Jadi kalau kamu melihat kelebihan yang sangat besar sekali, jangan. الآن الإمام يأتي هنا بعد المغرب عندكم. Jadi kalau kamu sekarang kamu tengok imam tadi datangkannya selepas salat maghrib. كثير بعض المصلين ساكت ما يقرأ بعد الإمام. Ramai di kalangan orang makmum yang tidak membacanya bersama-sama dengan imam. يفكر
sedang berfikir pemikirannya ke mana, يفوت عليه ثواب الجزيل. maka dia telah terlepas pahala yang besar. مثل القنوت اللهم اهدنا فيمن هديت، ما في أحد يقول آمين. المأمومين كلهم سكوت، أحيانا آمين صدق. عافنا فيمن عافيت، المأمومين كلهم سكوت. وتولنا فيمن توليت، سكوت. لماذا؟ هذا الدعاء قولوا آمين. إذا قال اللهم اهدنا فيمن هديت كلهم آمين، وعافنا فيمن عافيت آمين، وتولنا فيمن توليت آمين، وبارك لنا فيما أعطيت آمين، وقنا شر ما قضيت آمين. معناه إذا قال فإنك تقضي ولا يقضى عليك فإنه لا يذل من وعليك ولا يعز من، هذا خلاص سكوت. تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال، تبارك ربنا وتعاليت. نستغفر الله ونتوب إليك، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم آمين. الله أكبر. هكذا ينبغي، ولكن الآن أغلب المساجد المأمون سكوت، عادوا مع النوم. يأتي صلاة الفجر وعادوا مع النوم. Jadi disunatkan juga membaca amin ketika doa kunut sebagaimana yang ditunjukkan oleh Habib tadi, sehinggalah sampai kepada fa innaka taqdi wa la yuqda alaik, barulah kita diam. Adapun bacaan yang tadi Allahumma hdina fiman hadait dan seterusnya kita baca dengan kuat amin, kerana ini adalah tempat berdoa, maka kita aminkan doa tersebut sehinggalah sampai kepada akhirnya sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam, kita juga baca amin, kemudian barulah rukuk. Nah, wa ba'da dhalika يسبح 33 على العادة هذه. Kemudian bertasbih dan sebagaimana kebiasaan 33 kali selepas solat. ويستحب بعد المغرب كذلك وبعد العشاء أن يزيد اللهم أجرنا من النار كما يأتي بها 7 مرات. وقد جاء في الحديث فيما رواه الإمام ابن حبان رضي الله تعالى عنه وأرضاه، جاء الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بأنه من قالها 7 مرات بعد الفجر أو قالها 7 مرات بعد المغرب فمات من يومه أو من ليلته إلا حرم الله جسده على النار. Baik. Di antaranya juga membaca Allahumma ajirna minan nar selepas solat subuh dan selepas solat maghrib sebagaimana yang dibacakan oleh imam tadi, dan diriwayatkan daripada hadis Ibnu Hibban bahawa antara kelebihannya orang yang membacanya, kalau dia meninggal pada hari tersebut, Allah Subhanahu wa taala akan mengharamkan jasadnya daripada api neraka. كيف عندكم هنا في المسجد؟ يأتون بالتأمين مع القنوت. Bagaimana kamu di masjid ini, adakah membaca amin ketika doa kunut? يأتون إن شاء الله. إذا ما يأتون خلاص الآن سمعتم إن شاء الله. بكرة الفجر أمنوا خلف الإمام. Jadi kalau tak baca, insya-Allah esok solat subuh esok bacalah. لأن سنة عند النبي صلى الله عليه وسلم. Karena sunnah daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. يا خير. ثم أتى بدعاء ما شاء الله هنا كثير، ما يستطيع كل واحد أن يأتي بهذا، كثير جدا فيه، ولكن يكفيكم ما ذكرناه. Jadi ada doa yang warid di sini sangat banyak sekali, cukuplah apa yang kita sebutkan tadi. نعم. يا خير. إلى هنا إن شاء الله نتوقف. حد عنده سؤال؟ Jadi sekadar ini saja kita berhenti. Ada sesiapa yang ingin bertanya soalan? إذا حد عنده سؤال أو نكمل إن شاء الله. Baik. Waalaikumsalam. InsyaAllah. Baik. هو طلب الإجازة في صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وجليل، لكن فضيلته فضيلة عظيمة في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. ويطلب الإجازة منكم. صيغته جليلة لكن فضله عظيم. فضله كبير. كبير. نعم. ما شاء الله. هذه الصلاة العادية اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم 10 مرات. 10 مرات بعد الفجر و10 مرات بعد المغرب. 10 مرات. فيها ما شاء الله فضل عظيم وكبير. Baik. Antaranya ialah kamu berselawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim selepas subuh 10 kali dan selepas
pada waktu petang, waktu maghrib 10 kali, insya-Allah ada fadilat yang besar. لكم الإجازة في هذا إن شاء الله. Dan kamu mendapat ijazah pada ini, insya-Allah. وهذه صيغة جاءت في حديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Nah, sirah ini ada datang daripada baginda Nabi SAW. Qabilna al-ijazah. هذا سؤال. Terima ijazah. Ada yang terus berdoa, innahu saratan. Indaha saratan ada. Maka hadha hajah Nuraziza binti Siran. سيران. سيران. Siran. يا خير. في عاد سؤال؟ Ada soalan lagi? Ada soalan lagi, silakan. في سؤال فيما ذكرناه؟ Ada yang soalan berkaitan apa yang kita sebutkan أو حتى في غير درسنا هذا تفضل. ataupun pada yang lain, pada permasalahan lain, silakan. Cara yang solat atas kursi yang betul. Ada yang solat contohnya dia solat rukuk, dia rukuk, padahal dia sujud, masih sujud dia duduk di atas kursi. Padahal rukuk dia lebih rendah dibandingkan sujud. Dia sujud macam mana? Masa rukuk dia duduk. Rukuk dia duduk masa dia rukuk. Okey. Untuk dia lebih lagi apa ni? Masa rukuk dibandingkan sujud. Macam mana? Tunduk masa rukuk ke tunduk masa sujud? Tunduk masa rukuk lebih rendah daripada tunduk masa sujud. Baik. Kaifiyah as-salah fawqa kursi. فوق الكرسي. الذي صحيح لأن بعض الناس يصلي هو يركع بعدين لما هو يسجد أقل من صحيح. صحيح. الركوع. صحيح. الآن بناتي لك أول صلاة الفرض. صلاة الفرض. Baik, sekarang saya tunjuk contoh untuk solat fardu. إذا استطاع المريض أن يقوم يجب عليه القيام. Kalau seorang yang sakit itu dia mampu untuk berdiri, wajib untuk baginya berdiri. فالإحرام لابد الإحرام ما هو قائم. Jadi takbiratul ihram mesti dalam keadaan berdiri. أصلي فرض صلاة العشاء 4 ركعات مثل الله تعالى الله أكبر. Baik, jadi niat fardu kemudian takbiratul ihram. Allahu akbar. يبقى بقيام بسم الله الرحمن الرحيم والضالين آمين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يمكن الركوع صعب عليه، إذا استطاع الركوع فليركع، إذا استطاع، إذا ما استطاع يجلس. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده ربنا ولك الله. هذا السجود يكون أخفض. الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر رب اغفر لي وارحمني واجبرني. الله أكبر سبحان ربي الأعلى الله أكبر. إذا استطاع القيام واجب على القيام. Baik. Jadi sebagaimana yang ditunjukkan oleh Habib tadi, kalau dia mampu berdiri, wajib dia berdiri. Kemudian dia rokok, kalau dia mampu rokok seperti biasa, wajib dia rokok seperti biasa. Kalau dia tak mampu, barulah dia boleh duduk. Dan dia rokok kurang daripada sujud. Kemudian ketika dia nak sujud, maka dia tundukkan lebih daripada rokok dia tadi. Kemudian kalau dia mampu untuk berdiri rakaat yang seterusnya, wajib dia berdiri. هذا في صلاة الفرض. Ini solat fardu. بعض الناس مساكين ربما يستطيع في أثناء الإحرام بس أصلي فرض صلاة العشاء 4 ركعات قال الله أكبر بعدين يتعب مسكين، لا بأس يجلس فوق الكرسي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، لا بأس إذا هو عاجز ما في مشكلة. Sebagian orang لكن إذا استطاع عند الإحرام وهو قايم لابد أن يحرم وهو قايم، لابد. إذا استطاع، إذا ما استطاع لا بأس يجلس. Sebagian orang mungkin dia hanya mampu untuk takbiratul ihram saja berdiri. Sekejap saja dia boleh berdiri, maka wajib dia berdiri ketika itu. Kemudian untuk dia meneruskan solat, boleh dia duduk. واضح؟ Jelas? هذا صلاة الفرض إن شاء الله. Ini solat fardu insya-Allah. أما صلاة النفل Adapun solat sunat,
إذا أردت أن تحرم وأنت قايم حتى ما أنت مريض، حتى وأنت بصحة وعافية تريد القيام فقم، وإن تريد الجلوس مثل الآن هذا وأنا جالس لا بأس أجلس هكذا. Baik. Walaupun kamu sehat. الله أكبر. ثم الركوع يكون شوي خفيف. الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر. السجود يكون أخفض لا بأس يجوز. Baik, adapun solat sunat tidak menjadi masalah. Walaupun kau sehat sekalipun, kalau kamu nak sembahyang berdiri pun boleh, nak sembahyang duduk pun boleh, dan rukuk dalam keadaan sebagaimana ditunjukkan Habib tadi pun boleh. واضح إن شاء الله. Jelas insya-Allah. بعض الناس تحصله يستطيع أن يحرم وهو قائم ويقرأ الفاتحة وهو قائم ولكن يجلس على الكرسي، هذا صلاته باطلة ما تصح. Sebagian orang واجب عليه القيام، إذا استطاع القيام واجب عليه القيام. Sebagian orang dia mampu untuk berdiri tapi dia tak berdiri. Dia terus duduk, dia sembahyang dalam keadaan duduk solat yang wajib, maka solatnya tidak sah sebenarnya. واضح. Jelas. Baik, ada soalan lagi? أنا قبيل مع السنة بعد المغرب ركعتها من جلوس. Tadi saya sembahyang sunat ba'diyah tadi dengan dalam keadaan duduk. البعدية وصلاة الأوابين ركعتها عمدا في جلوس. Dan juga solat sunat awabin saya sengaja dalam keadaan duduk. قالوا يستحب للعالم أن يعلم بقوله ويعلم بفعله. Jadi disunatkan bagi orang alim dia mengajar dengan kalamnya dan juga dia mengajar dengan perbuatannya. ربما حد يشوف لماذا أنت تصلي وأنت جالس يسأل فأفيده بالجواب. Jadi mungkin orang bertanya kenapa engkau solat duduk, maka saya sedang memberi jawapan. فجزاك الله خير على سؤالك هذا. Terima kasih orang yang bertanya. Baik. في سؤال هذا؟ Ada soalan lain silakan. Baik, wirid la ilaha illallah sebahagiannya baca 3 kali. Allahumma ajirna minan nar pun 3 kali. Adakah ianya juga ada riwayat hadis mengatakan bacaan itu dengan 3 kali sahaja boleh diamalkan ataupun tidak? Kaifa bi ba'dhum yaqra salas amarat. Yani hal hadha warid masjid amal bi عن النبي صلى الله عليه وسلم 3 مرات الوارد 10 مرات 10 7. Jadi sebenarnya tidak ada yang warid daripada Nabi SAW 3 kali 3 kali. Yang warid dan datang daripada baginda Nabi SAW 10 kali bacaan dan juga 7 kali Allahumma ajirna minan nar, yang 10 kali la ilaha illallah wahdahu la syarika lah hingga akhir. Nah, خلاص في سؤال. Ada soalan lagi? يا أخي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين به نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين وخاتم الأنبياء والمرسلين صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعلى الأجل الذي إذا دعيت به أجبت وإذا استكرمت به أكرمت وإذا استعطفت به استعطفت وإذا تكرمت به أكرمت. اللهم إنا نسألك الشفاء العاجل واللطف الشامل للحاجة نور عزيزة بنت سيرون، إن الله سبحانه وتعالى يشفيها شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب عنها الباس واشفيها أنت شافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاء وشفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أذهب عنها الباس اشفيها أنت شافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم ارفع عنا كل تعب شديد واكفها من الحد والحديد والمرض الشديد والجيش العديد واجعل لها نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وحراسة من حراستك وتأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام والله والإكرام. أسألك أن تكفيها من شر كل ذي شر إنك أنت الله الخالق الأكبر. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا ربنا بما علمتنا رب علمنا
وكرامة لنا في ديننا مع الكتر أنثى وذكاء ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولك وارزق الكل حلالا دائما واغفر لنا علماء بالخير ربنا واصلح لنا كل شؤون وأجر الرضا واقض عنا ربنا الديون قبل أن تأتينا رسلنا وقصد حتى أكرم ستار وصلاة الله ترشد المصطفى من الحق معنا في كتاب في للناس شفاء وعلى آل الكرام شرفاء وعلى الصحب مصابيح القرآن اللهم اهدنا واجعلنا ممن سمع الله ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا باننا قد عرفنا واننا اسرفنا على أشرفنا فتب علينا توبة واغفر لكل حوبة واستر لنا الحوبات وآمن روعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين ربي اسمع فضلا وجودا منا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سنون بالمصطفى الرسول نحظى بكل سنون بالمصطفى الرسول نحظى بكل سنون صلى وسلم ربي عليه عند الحق وآله وصحبه عند طش الصحب والحمد لله بالبدء والتناهي. إن شاء الله بعد الصلاة لا حد يصلي. خامر مني جميع العظام عسى الله يشفي غليل الصدود بوصل الحبايب وفك القيود فربي رحيم كريم